Di Terengganu, dua buah nelayan Vietnam yang tiada kebenaran menjalankan aktiviti penangkapan ikan di perairan negara ditahan agensi penguatkuasaan maritim Malaysia. Kedua-dua buah terbabit itu ditahan kapal maritim KM Tok Bali dalam lingkungan 76 batu nautika dari Muara, Kuala Terengganu di dua lokasi berbeza. Menurut Timbalan Pengarah Operasi Maritim Negeri Terengganu, Komander Maritim Arifin Ghazali Ramli, kedua-dua buah nelayan terbabit membawa 25 kru kapal dan tekong. Salah sebuah bot yang tiada bernombor pendaftaran tu, bot nelayan asing Vietnam tu cuba melanggar KM Tok Bali. Bila kita cuba menahan lah, bila berlaku kejadian tersebut, kru kapal dan CEO kapal membuat manuver lah, mengelak daripada berlakunya pelanggaran. Sehingga kita berjaya, dia mengakukan lah dan berjaya kita tahan lah. Lebih kurang dianggarkan dalam sekitar sejam lah cubaan kita untuk tangkap tu, kejar-mengejar tu. Tangkapan laut, bekalan diesel dan peralatan menangkap ikan bernilai hampir 3 juta ringgit dirampas.